Assalamualaikum, kami dari Kumpulan 2 akan membentangkan sebuah tajuk iaitu Falsafah dalam Kehidupan. Hasil pembelajaran untuk tajuk ini, yang pertama menjelaskan perkembangan disiplin ilmu falsafah serta pembahagian ilmu falsafah kepada falsafah teoretikal, nazariah dan falsafah praktikal amaliah. Yang kedua, menghuraikan cabang-cabang utama falsafah teoretikal dan falsafah praktikal. Dan akhir sekali, menganalisis perkembangan dan kemunculan terbaru dalam dunia falsafah. Falsafah diambil daripada perkataan Greek iaitu philosophia. Philo bermaksud cinta, manakala sophia bermaksud hikmah. Menurut Kamus Dewan edisi yang keempat, falsafah ialah pengetahuan tentang pengertian yang dianggap sebagai ilmu yang tertinggi yang menjadi dasar ilmu-ilmu lain. Falsafah juga dikenali sebagai the mother of science yang mampu untuk merungkai segala pertanyaan dan dikatakan telah berkembang sejak 2,500 tahun yang lalu. Falsafah ialah satu penilaian kehidupan yang bersifat sistematik dan logik. Falsafah berbentuk abstrak kerana falsafah merupakan suatu kaedah bagi mengkaji perkara-perkara yang berkaitan dengan konsep untuk menentukan kebenaran. Falsafah di Timur. Falsafah di Timur adalah bersifat konseptual. Ianya berkait dengan fahaman keagamaan dan menjadikan kata hikmah sebagai wisdom. Falsafah di Timur ini juga lebih kepada kaedah induktif dan metafizikal, iaitu menghuraikan realiti mengikut pandangan yang tidak semestinya berdasarkan hujah rasional semata-mata. Seterusnya, falsafah mempunyai empat cabang utama, iaitu ontologi, epistemologi, aksiologi dan logik. Cabang falsafah yang pertama adalah ontologi. Ontologi ataupun metafizik membincangkan mengenai hakikat realiti, kewujudan dan dunia yang sebenarnya yang di luar alam biasa atau yang tidak kelihatan. Contoh persoalan metafizik adalah apa itu alam semesta, adakah Tuhan wujud, apakah itu kehidupan. Epistemologi pula membahas secara mendalam segala proses yang terlibat dalam usaha untuk memperoleh pengetahuan. Dari segi bahasa, epistemologi bermaksud teori tentang ilmu pengetahuan. Contoh persoalan epistemologi adalah apakah kaitan dengan pembelajaran, bagaimanakah kita buktikan kesahihannya, apakah dia ilmu. Seterusnya, cabang ketiga adalah aksiologi. Aksiologi berasal daripada perkataan Yunani yang bermaksud nilai, yang mengkaji perkara-perkara seperti nilai-nilai moral, prinsip moral, dan tingkah laku. Aksiologi juga terbahagi kepada dua bahagian, iaitu etika, yakni kelakuan ataupun adat tersam, dan estetika, yakni kecantikan dan seni. Contoh persoalan dalam aksiologi ialah apakah itu kecantikan, apakah rasa yang bagus, apakah yang patut diutamakan. Yang terakhir adalah logik. Logik menerangkan hubungan antara idea-idea yang memberikan alasan bagi jawapan yang diberi. Logik juga terbagi kepada dua, iaitu logik induktif dan logik deduktif. Logik induktif secara ringkasnya adalah bermula dengan butiran khusus, kemudian membuat kesimpulan umum, manakala deduktif pula bermula dengan kesimpulan yang umum, kemudian memberi contoh-contoh yang relevan bagi menerangkan kesimpulan ini. Okey, baiklah. Persoalan-persoalan yang timbul berdasarkan cabang-cabang falsafah ini mempunyai pelbagai variasi jawapan yang berbeza, iaitu dalam falsafah Barat, Timur dan Islam. Terima kasih. Cabang-cabang ilmu falsafah mempunyai dua kategori, iaitu falsafah teoretikal dan falsafah praktikal. Manakala falsafah pula mempunyai tiga kategori, iaitu teori, contohnya metafizik, epistemologi, psikologi, estetik. Yang kedua ialah praktis, iaitu etika, politik, ekonomi dan peradaban. Yang ketiga iaitu baru, iaitu teknologi, organisasi dan ekologi. Falsafah teoretikal merujuk kepada persoalan dasar yang memerlukan suatu usaha intelektual yang mendalam. Ia bertujuan mencari hak kebenaran kepada semua jenis ilmu tentang kewujudan manusia, Tuhan dan alam. Ia merangkumi bidang metafizik, epistemologi, aksiologi dan logik. Metafizik merupakan falsafah hakikat dan kewujudan, manakala estetik, teori perasaan dan kecantikan. Psikologi, falsafah hakikat, sifat dan potensi keinsanan. Akhir sekali, epistemologi merupakan falsafah mengenai ilmu dan kebenaran. Seterusnya, falsafah praktikal. Falsafah praktikal boleh ditarifkan sebagai diskusi falsafah yang digunakan dalam disiplin tertentu yang mempunyai kegunaan yang nyata.
terdapat empat falsafah praktikal yang utama, iaitu falsafah etika yang menyentuh falsafah akhlak dan baik buruk manusia. Seterusnya, falsafah politik secara praktikalnya berkenaan dengan falsafah kerajaan dan governance negara. Yang ketiga pula adalah falsafah ekonomi, di mana perbincangan utamanya berpusat pada falsafah pengagihan kekayaan dan keadilan. Dan akhir sekali, falsafah peradaban, iaitu yang berkaitan falsafah perkembangan budaya dan tamadun kemanusiaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Zikri Hanif dan saya akan sambung dalam topik kemunculan falsafah baru. Falsafah baru yang pertama ialah falsafah ekonomi. Ia membincangkan tentang perkara dan persoalan mengenai ekonomi. Antara persoalan yang sering dibincangkan ialah apakah yang dimaksudkan dengan keadilan ekonomi. Yang kedua, bagaimana keadilan ekonomi bagi semua lapisan masyarakat dicapai. Dan yang ketiga, bagaimana keadilan ekonomi boleh dipraktikkan khususnya dalam pembahagian sumber antara semua lapisan masyarakat. Dan dalam hasil daripada pemikiran falsafah mengenai ekonomi ini ialah, yang pertama, dasar ekonomi akan lebih adil khususnya dalam pembahagian sumber ekonomi. Yang kedua, membantu kerajaan dalam membentuk polisi-polisi yang lebih adil. Dan yang terakhir ialah keharmonian masyarakat umum di atas dasar kerajaan dalam pembahagian sumber ekonomi dicapai. Seterusnya ialah falsafah politik. Falsafah politik ini membincangkan tentang perkara dan persoalan mengenai politik. Antara persoalan politik yang sering dibincangkan ialah apakah yang dimaksudkan dengan government atau konsep kerajaan? Apakah bentuk kerajaan yang baik dan apakah ciri-ciri good governance? Dan dalam hasil daripada pemikiran falsafah mengenai politik ini ialah, yang pertama, boleh menjadi nasihat kepada kerajaan tentang bagaimana untuk mentadbir sesuatu negara dalam sistem kerajaan seperti demokrasi dan sebagainya. Yang kedua adalah wujudnya ahli-ahli falsafah seperti Plato yang terkenal dengan bukunya The Republic yang menganjurkan satu masyarakat yang ideal dan prinsip-prinsip politik yang ideal. Dan yang terakhir, munculnya sistem kerajaan seperti demokrasi, liberal demokrasi, Marxism dan komunisme. Falsafah alam sekitar merujuk kepada persoalan dasar dan bercorak falsafah mengenai alam sekitar, dan ianya wujud kerana timbul masalah alam sekitar yang telah melanda manusia sehingga mencetuskan satu krisis yang disebut sebagai ecological crisis. Terdapat persoalan-persoalan yang telah timbul seperti apakah hubungan manusia dengan alam yang sebenarnya, apakah makna alam ini bagi kehidupan manusia, adakah alam ini hanya untuk manusia menggunakan bagi kepentingan ekonominya, bagi keselesaan, atau adakah alam ini sesuatu yang lebih dari sumber ekonomi semata-mata? Oleh itu, jika kita menganggap alam ini adalah sesuatu yang merupakan tempat kita menjalinkan hubungan yang harmoni antara manusia dan alam manusia, manusia dan alam sekitar dan persekitarannya, sudah tentulah etika yang timbul terhadap alam sekitar akan berbeza. Malah kita juga akan menjadi lebih eco-friendly terhadap alam sekitar dan tidak akan melakukan sesuatu yang memusnahkan alam sekitar. Falsafah teknologi wujud kerana muncul teknologi-teknologi baru di mana kemunculannya begitu pesat selepas revolusi industri yang kedua di abad yang ke-19 seperti teknologi pembuatan kereta, kapal terbang, telefon dan sebagainya. Oleh itu, terdapat persoalan-persoalan yang telah timbul seperti apakah yang dimaksudkan dengan teknologi, apakah hubungan teknologi dengan manusia, apakah sifat teknologi itu sendiri, adakah teknologi boleh dianggap sebagai sambungan kepada diri manusia atau teknologi itu dianggap sebagai sesuatu yang boleh mengancam kemanusiaan itu sendiri. Contohnya, teknologi membuat bom atom, senjata nuklear atau teknologi yang berasaskan artificial intelligence yang boleh menghasilkan robot-robot yang mungkin mengambil alih kehidupan manusia satu hari nanti. Adakah falsafah barat boleh diterima sebagai falsafah di falsafah barat? Falsafah bukan barat boleh diterima kerana konsep falsafah tidak sepatutnya disempitkan tetapi seharusnya dilonggarkan, dan semua jenis pemikiran yang mempunyai kesamaan dengan falsafah boleh diterima. Yang kedua ialah falsafah bersifat inklusif. Inklusif di sini membawa maksud termasuk atau merangkumi, di mana ilmu-ilmu lain tentang alam, manusia dan sebagainya, iaitu luar daripada pemikiran barat, sebagai pemikir boleh dianggap sebagai pemikiran falsafah.
Falsafah bukan barat tidak boleh terima kerana pemikiran falsafah timur bersifat kajian mengenai cara hidup yang betul, seperti sebagai contoh keagamaan mereka, dan lebih bersifat metafizikal dan juga bersifat emosi. Yang kedua ialah pandangan ini tidak diterima sebagai kaedah ligemik yang bermaksud sah dalam falsafah barat. Walau bagaimanapun, pandangan tidak boleh diterima ini ditolak kerana falsafah barat juga bersifat metafizik yang mencerminkan pandangan dan tidak mempunyai sokongan rasional 100%, tetapi lebih bersifat kepada imajinatif. Dan yang seterusnya ialah falsafah barat mempunyai falsafah pasca modernisme yang tidak berteraskan hujah-hujah rasional tetapi merupakan penentangan rasionaliti sendiri. Kesimpulannya, perkembangan disiplin ilmu falsafah serta pembahagian ilmu falsafah terbagi kepada falsafah teorikal, falsafah praktikal dan falsafah baru. Falsafah teori mempunyai cabang metafizik, epistemologi, psikologi dan estetik, manakala falsafah praktikal pula mempunyai cabang etika, politik, ekonomi dan peradaban. Selain dua falsafah ini, terdapat juga kemunculan falsafah-falsafah baru yang berkembang dan mengikuti peredaran zaman dalam dunia falsafah, iaitu kemunculan falsafah ekonomi, falsafah politik, falsafah alam sekitar dan falsafah teknologi. Sekian, terima kasih.